Oh, I am on my way. Hi, I am on my way to a very important thing. It'll be happening in my life. Not really. But scared, you know. Yo. Belum kan? Dah. Yeah. Belum kan? Haus ah. Hujan balik. Lepas tu panas terik kan? Basah. Oh, apa kaitan kan makan keluar pun? Ha? Kan makan keluar pun? Semain kat luar tadi. Semain kat luar. Hujan itu rahmat. Nas. Sign ni. Witness. Dua-dua kan? So, tak ada official. You dah initial lah? Yes. Dah. Anda diminta untuk membuka... Kau kasut je, Nas. Ambil dia ongkok, jumlah you kasut tu. Ye, nak tak sign? Sama. YB you. YB kasi. Tak ada berita tu. Mana? Kau dekat sini. Itu nama kau dengan IC. Sini nama IC. 24. 24? Tak, 24. You are officially mine. Jadi... Nanti kita orang stamp this document. Nanti kita orang bagi you a copy. Stamp dua-dua lah? Tak, stamp dua-dua lah. So, bila you nak berlakon first drama you? Ni bukan drama bila nak rekod? Shooting drama. Bila nak gosip dengan hati-hati macam Aaron Aziz? Bila? At least tiga gosip ada dalam show, tapi bulan. You kena main lagu Kiram Nila lama-lama. First gosip you Takahara ambil. Takahara pakai tudung kerana cinta. Itu tipikal gila tu. Tak, pakai tudung kerana putus cinta. Yelah, saya memang Takahara sudah berkahwin dengan tiga anak, betul ke? Lapar tu, pernah makan? Makan dah. Takahara suiku, warga negara asing. Tak ada isi. Pojok. Dia ambil dari US ke? Dia ambil dari US ke? Nak. Tak. Ya pun. Pergi tak? Saya. Tanda tangan dirahsiakan. Okay, ready? Okay, 1, 2, 3. Apa tu? Okay, 1, 2, 3. Terima kasih. K1, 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 K
Wuduh, Jun. Well, with all the signing thing being official now, I get to write the company card.
I get free food. And I get paid! Reflection. Boss. Am I ever getting paid? Yes. When? When the money comes in. When we get the money, we have to minus all the costs, all the admin fee and your registration, and then all your sewa bill. Then I think you'll be getting around about 1-3% like this. It's not business. You just got fooled! Just got. Takara tak memang sama KGE kan. Jangan kan